KPM. Wah, banyaknya promosi best. Ada sale. Eh, eh. Alamak, habis pula bateri. Aduh, lupa cas lah. Macam mana ni? Tak boleh nak call, tak boleh nak online. Hmm, tak apalah, kita letak tepi dulu. Charger pun tak ada ni. Eh, Assalamualaikum. Hai semua. Anda sedang menonton Teras di Didik TV KPM bersama saya, Nisa K. Selama satu jam ini, se seperti biasa, kita akan belajar satu lagi mata pelajaran yang best dan menarik. Topik kita hari ini, ah ha, itu nanti Nisa akan beritahu. Kita akan tengok dahulu profil guru yang akan bersama-sama dengan kita. Jom sama-sama kita saksikan. semua. Jom kita sama-sama persilakan Ustazah Nurul Nadia dari SMKP Taman Petaling-Petaling Jaya Selangor. Apa khabar Ustazah? Selamat pagi. Baik, Alhamdulillah. Nisa apa khabar? Alhamdulillah siap. Selamat kembali ke teras. Terima kasih Nisa. Okay, Rindu juga, lah. eh? Macam biasalah kita ada nak belajar subjek hari ini adalah pendidikan Islam dan tajuk kita adalah perkara yang membatalkan iman. Ha, hmm, sebelum betul, kita so, pergi kepada apa kita nak belajar hari ini kita nak berkenalan dengan rakan-rakan yang akan turut bersama-sama dengan kita pada hari ini. Jadi jom kita persilakan kawan-kawan baru saya dari SMK Taman Petaling. Assalamualaikum. Hai. Wah, semuanya manis-manis, tersenyum manis je semua. Jadi kita nak berkenalan dahulu dengan mereka. Boleh tak kita mulakan dengan uh, Adlin? Saya kira Adlin ni dia tidak bersorangan. Ha dia berdua. Kenapa tu? Jom kita berkenalan dengan mereka. Silakan. Assalamualaikum. Saya Kat dan Faza. Saya Nur Azrin Kaidi binti Johadi dan ini kembar saya. Saya Nur Adeline Khairin binti Joaidi dan kami berdua daripada SMK Perempuan Taman Paling. Baiklah, terima kasih Adeline dan Azrin. Bertemu lagi kita ya, ha, kembar kita ni. Baiklah, seterusnya kita ada Adriana. Silakan Adriana. Assalamualaikum, Kak Nisa dan Sazah. Saya Nur Adeline binti Allah. Muhammad Syaril dari SMK Perempuan Baik, terima kasih Adriana. Kemudian kita ada Syamimi. Silakan Syamimi. Assalamualaikum Kak Nisa dan Ustazah. Saya Syahmi Hari ini daripada Sekolah SMKP Taman Tali. Baik, terima kasih. Seterusnya kita persilakan Diana. Assalamualaikum Kak Nisa dan Ustazah. Saya Nuria Nasha Allah binti Muhammad Azhar. Saya dari SMKP Taman Petaling. Baik, terima kasih Diana. Kemudian kita ada Fatin. Silakan Fatin. Assalamualaikum kepada Ustazah dan Kak Nisa. Saya Nur Fatin Syah binti Nur Hisham dari SMKP Taman Petaling. Baik, terima kasih. Dan yang terakhir sekali kita ada rakan kita yang bernama Rita. Silakan. Assalamualaikum kepada Ustazah yeah. Nadia. Saya Ustazah yeah. Nizam binti Nazan, berada di SMKP Taman Petaling. Baiklah, itu dia. Kita ada tujuh pelajar puteri. yang akan bersama-sama kita. Puteri-puteri, ha, tujuh orang puteri-puteri dari SMKP Taman Petaling yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini. Dan tajuk kita adalah perkara yang membatalkan iman. Apa yang sebenarnya kita nak belajar hari ini Ustazah? Baiklah Nisa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Muhammad. Baiklah Nisa tadi ustazah nampak Nisa kehabisan bateri kan? Eh? yo dah habis pula betul lupa pula nak cas ustazah okey jadi pada hari ini ustazah nak kaitkan dengan mm -hmm. kehabisan bateri Nisa Baik. tu dengan tajuk kita iaitu perkara-perkara yang membatalkan iman yeah. okay, bagi ustazah untuk mendekatkan tajuk ini dengan para pelajar sekalian mm -hmm. ustazah analogikan iman ini seperti bateri jadi, kalau bateri kita ni tahap maksimum yang 100% tu Betul. maksudnya kita ini di samping melakukan ibadah fardu hmm. kita juga melakukan ibadah-ibadah sunat seperti uh, seperti solat sunat yeah. uh, membaca al-Quran sedekah dan juga selawat hmm. kemudian Aa, kita berpuasa sunat ya. itu akan membuatkan iman kita berada di tahap yang maksimum. Ha, disebabkan hmm. itu, Nisa, aa, para ulama salaf dahulu mereka ya. berpendapat bahawasanya iman kita ni ada bertambah dan ada berkurang. Betul, Bila tu berkurang, Nisa? Berkurang eh. maknanya kalau kita melakukan perkara, kalau kalau menambah iman perkara yang menambah iman, maknanya hmm. kalau iman kita kurang tu mak, perkara yang mengurangkan lah. Ya betul, perkara-perkara ya. seperti kita kita lalai lah. Hmm. Sepanjang kita melakukan apa ni rutin harian kita mungkin ya. kita ada lalai kita melakukan maksiat, dan juga yang paling teruk yang kita takut adalah bila bateri kita nak tekuk iman kita berada pada tahap yang paling bawah mm. nak charge pun tak boleh dah yeah. bila kita melakukan perkara-perkara yang merosakkan iman Merosakkan iman Baiklah, mm. ini perkara yang kita nak belajar pada hari ini di mana Ustaz Nadia telah menganalogikan macam kita charge bateri lah betul. ya kita charge sejam dua jam dah penuh mm -mm. sama seperti dalam hidup kita kita mestilah melakukan perkara untuk mengecas tahap keimanan kita betul tak Ustaz Betul. Baiklah, kita akan teruskan pembelajaran kita selepas ini kita berhenti seketika jangan ke mana-mana kembali ke teras didik TV KPM remember bererti percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai umat Islam kita hendaklah mengawal diri daripada melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala Cara menjaga iman adalah seperti mengucap dengan lisan, meyakini dengan hati, mengamalkan dengan perbuatan atau tindakan. Apa yang saya fahami tentang keimanan secara ringkasnya adalah keyakinan terhadap wujudnya Allah dengan hati yang dilafazkan dengan kata-kata dan dilaksanakan dengan amalan. Selain itu, iman juga merupakan kurniaan Allah terhadap hamba-hambanya dan merupakan nikmat yang paling besar dan tiada bolak baliknya untuk dibandingkan dengan harta seisi dunia. Iman adalah sesuatu perkara yang amat sulit untuk dijaga. Namun, sebagai seorang umat Islam, kita hendaklah berusaha sedaya upaya untuk menjaga keimanan kita. Seperti yang kita tahu, terdapat enam perkara di dalam rukun iman. Jika kita tidak percaya akan rukun iman ini, maka iman kita akan terbatal. Iman terbatal disebabkan oleh tidak percaya atau ragu-ragu dengan perkara yang berkaitan dengan ketuhanan. Jadi, bagaimanakah kita hendak memelihara atau menjaga keimanan tersebut? Antaranya, kita hendaklah berdoa dan memohon petunjuk Allah agar sentiasa beristiqomah di atas agama Islam. Selain itu, kita juga hendaklah melakukan amalan soleh seperti bersedekah atau membaca Al-Quran untuk mengungkuhkan keimanan. Kita juga hendaklah sentiasa beristighfar dan memohon kampunan daripada Allah. Oleh itu, umat Islam wajib melihara iman mereka untuk mengelakkan diri daripada kekufuran. KPM. Terima kasih kerana masih menonton teras di Didik TV KPM. Saya sebelum kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita, senang so jumpa Ustazah untuk kita sanitasi dahulu tangan kita. Baiklah. Dengan melazimkan norma baru ya, demi menjaga keselamatan diri dan juga orang sekeliling. Okey, baiklah saya pula ya. Baik. Aa, hari ini topik kita adalah perkara yang membatalkan iman di bawah mata pelajaran pendidikan Islam bersama-sama dengan saya Ustazah Nadia dan rakan-rakan saya dari SMKP Taman Petaling Petaling Jaya. Jadi Ustazah, mari kita mulakan. Silakan Ustazah. Baiklah Nisa, pada hari ini kita akan mempelajari salah satu tajuk iaitu perkara yang membatalkan iman dalam bidang akidah. Sebelum kita memulakan pelajaran kita, murid-murid juga di rumah dan juga di dalam Google Meet boleh membuka buku teks muka surat 75 hingga 82. Kepada okay, akhir sesi pembelajaran kita pada hari ini, diharapkan murid-murid dapat menjelaskan perkara yang membatalkan iman. Yang kedua dapat menjelaskan kesan melakukan perkara yang membatalkan iman mm -hmm. dan yang ketiga dapat menerangkan cara menjauhi perkara yang membatalkan iman. Baik. Seterusnya Nisa dan juga anak-anak sekalian, sebagai seorang muslim yeah. nikmat iman dan juga Islam adalah nikmat yang paling besar mm. yang kita perolehi selain daripada nikmat lainlah nikmat kesihatan, nikmat harta dan sebagainya. Yeah. Okay, sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Ali Imran ayat 102. Yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhallazina amanuttaqullaha haqqa tuqatih. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, Bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan janganlah sesekali kamu mati melainkan dalam keadaan seorang Muslim. Baiklah, seterusnya Nisa, kita nak dengar uh, celoteh daripada anak-anak kita dalam Google Meet ni. Ya. Boleh tak Ustazah nak tanya uh, pada kamu? Uh, ini adalah sebahagian daripada perkara-perkara yang boleh membatalkan iman kita. Ya. Jadi kita boleh tak tanya pada anak murid kita? Uh, apa yang dikatakan dengan murtad? Siapa ada boleh kongsikan? Ada tak yang boleh bagi pandangan dengan apakah yang dimaksudkan dengan murtad? Okey, Adriana, silakan. Silakan Adriana. Murtad bermaksud keluar dari sesuatu agama atau masuk ke agama Ingat. keluar daripada agama tu. E. Okey, yeah. maksud Adriana tu seseorang itu dia keluar daripada agama Islam. Yeah. Seterusnya ada sesiapa yang boleh berkongsi dengan ustazah, apakah yang dimaksudkan dengan etis? Siapa tahu etis ni apa? Uh -uh. Boleh kongsikan dengan kami. Boleh tak uh, uh, siapa sesiapa yang yang apa ni yang tahu apakah yang dimaksudkan dengan etis? Okey, etis ni adalah golongan yang tidak mempercayai Tuhan. Yeah. Okey, seterusnya Uh, Okey, Uh, apakah yang dimaksudkan dengan amalan sihir? sihir. Okey. Apa yang dimaksudkan dengan sihir? Ini selalu ni kita baca uh, kat mana-mana. Uh, Okey, Syamimi silakan. Sihir ialah perbuatan yang mendaratkan orang lain dengan bantuan jin contohnya seperti santau. Okey, bagus. Okey, sihir adalah perbuatan yang melibatkan jin untuk yeah. memudaratkan orang lain ataupun ya. dia untuk apa ni kita kata menipu orang lain ke ya. dan sebagainya. Seterusnya syirik. Hmm, siapa boleh kongsikan ha, apa, siapa itu boleh kongsi apa itu syirik? Okey, baiklah Fatin ke Adlin tadi? Okey, Fatin, silakan. Uh, syirik ialah perbuatan menyekutukan Allah dalam apa jua bentuk sama ada dari perkataan, pegangan, perbuatan dan iktikad iaitu menjadikan sesuatu yang lain sekutu dengannya. Okey, bagus Baik. Fatin. Maksudnya kita ni menyekutukan Allah sama ada dari segi zat, sifat ataupun perbuatan. Yeah. Okey, seterusnya yang last sekali Okey, khurafat. Uh, Apakah yang dimaksudkan dengan khurafat? Okey Adlin, silakan Adlin. Masih tak yakin je nak angkat tangan? Okey Adlin, silakan. Khurafat dimaksudkan dengan kepercayaan dan perbuatan karut yang dianggap mempunyai hubungan dengan agama Islam sedangkan pada hakikatnya bertentangan dengan tauhid dan syariat. Bagus Baik. Adlina, kepercayaan karut yang kita anggap sebenarnya ada hubungan dengan agama Islam, hmm. tapi sebenarnya dia bertentangan dengan syariat Islam. Ini kita katakan dia tidaklah berlaku secara meluas dalam masyarakat kita. Betul? Cuma hmm. dia berlaku dalam mungkin dalam segelintir masyarakat Islam hmm. di negara kita. Okay, seterusnya Nisa dan rakan-rakan sekalian, anak sekalian, boleh tak nak minta Nisa bantu ustazah? Boleh. Nisa dah kenal kan? Rakan-rakan Nisa dalam kelas ya, kan? Ha. Okay, uh, Nisa pilih salah satu nombor ni. Okay, contohnya nombor satu Nisa tagging je. Nombor satu Nisa pilih syaurah Diana sebagai nombor satu. Yeah. Kemudian nombor dua Nisa pilih tulis. Baik. Nanti di akhir kita akan ada ada sesi untuk uh, menggunakan nombor ini. Baik, okay. okay nak bagi mereka pilih ke ataupun Nisa yang pilih? Saya pilihkan boleh tak kawan-kawan? Boleh ya? Okey, redo ya. Okey, okay, <laughs> okay. insyaAllah boleh. <laughs> Okey. Okey, nombor satu saya nak bagi pada Rita. Boleh? Okey, Rita, get ready nombor satu. Okey, Rita nombor satu. Boleh. Nombor dua saya nak bagi pada Adriana. Okey. Boleh. Boleh ya. Okey. Nombor tiga kita boleh bagi dekat Syamimi tak? Boleh. Okey, Syamimi nombor tiga. Nombor empat kita beri pada Diana lah, Diana. Okay. Boleh. Okey, baik. Nombor lima saya nak bagi pada pasangan kembar. Ha, uh, tulis better than one ustazah. Okay. Uh, dua minda mungkin lebih baik daripada satu. Betul. Kita lihat nombor lima ya. Mm -mm. Okey si kembar nombor lima. Dan yang terakhir sekali nombor enam kita nak bagi pada Patin. Okey. Terima kasih okay. Anissa. Saya dah pilihkan nombor untuk rakan-rakan okay. saya ustazah. Baiklah. Okey kita teruskan ya. Seterusnya ini kita masuk ke, kepa khusus kepada tajuk kita. Perkara-perkara mm -hmm. okay, yang batal iman ataupun iman boleh terbatal melalui tiga cara. Ya. Yeah. Okey, tapi ustazah dah rangkumkan di dalam akronim 1I 2P. Mm -hmm. Okey, 1I ni kita tengok 1I uh, I adalah i'tiqad. I'tiqad ini adalah kepercayaan ataupun uh, yang melibatkan keimanan dalam hati. Yeah. Okay, nanti kita akan tengok dengan lebih lanjut lah. Okey, seterusnya P yang pertama adalah perkataan mm -hmm. dan juga P yang kedua adalah perbuatan. Okey, dah bersedia semua? Mari kita tengok apa itu perkara-perkara yang membatalkan iman? Ke okay, iman dari segi i'tiqad, ya, yeah, perkara yang membatalkan iman dari segi i'tiqad ialah uh, tidak percaya atau ragu-ragu dengan perkara yang berkaitan. Yang pertama al-uluhiyah, iaitu yang berkaitan dengan ketuhanan. ketuhanan. So jadi kalau kata ada soalan ataupun apa-apa perkara yang berkaitan dengan ketuhanan, kita kategorikan dia sebagai al-uluhiyah. Kemudian yang kedua adalah kenabian. Jadi perkara-perkara yang berkaitan dengan nabi kita kategorikan dia sebagai kenabian dalam bentuk uh, dalam kategori an-nubuwah. Dan yang ketiga adalah al-ghaibiyat iaitu perkara-perkara ghaib. Mm -hmm. Dan yang keempat asy-syariah iaitu yang berkaitan dengan perundangan Islam. Yeah. Jika kalau ada perkara-perkara yang ragu-ragu dalam apa ni dalam kepercayaan kita dalam aspek akidah dia terbahagi kepada empat. empat perkara ini. Seterusnya kita akan tengok satu persatu. Baiklah. Al-uluhiyah ialah kita mengingkari kewujudan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai pencipta. Okay. kenapa kita kita akan kita merasakan bahawasanya ada kuasa lain yeah. yang bersama-sama uh, memerintah alam ini. Mm -hmm. Jadi itu boleh dikategorikan sebagai kebatasan iman kita. Yeah. Okay. seterusnya kita mengingkari sifat kesempurnaan Allah seperti Maha mendengar dan juga Maha melihat. So, Okay, kita kita tak percaya bahawa Allah ini maha mendengar. Walaupun dalam keadaan tersembunyi, yeah. dalam hati kita Allah mampu untuk mendengar. Okey, seterusnya yang ketiga iaitu menyifatkan Allah dengan sifat-sifat yang tidak layak bagi Allah. Yeah. Okey, contohnya apa nisah sifat yang tidak layak bagi Allah? Contohnya apa-apa sifat yang tidak sempurna. Yeah. Yeah. Kalau kita katakan di sini Allah maha mendengar, betul, betul tak? Ya, yeah, betul. Okey, kemudian Allah maha melihat. Jadi, mungkin kita menyifatkan Allah dengan uh, perkataan yang bertentangan dengan mendengar. Mm -hmm. Tuli, uh, yeah. soman dalam bahasa Arab. Mm -hmm. Kemudian kita kata kepada Allah ini, Uh, buta iaitu mm -hmm. akma dalam bahasa Arab kan itu tidak boleh begitu. Mm -hmm. Jadi okay, seterusnya adalah meyakini kewujudan kuasa lain yang memerintah alam ini. Sama tadi kita ya kita ni ragu-ragu dalam hati kita bahawasanya... oh Allah ini ada ada orang lain pula yang ada kuasa lain pula yang memerintah alam ini. Yeah. Okey baiklah nisa. Uh, seterusnya kita melihat kepada surah al-ikhlas ayat 1 hingga 4. Okey para ulama uh, mentafsirkan bahawasanya surah Al-Ikhlas ini walaupun dia pendek, hanya ada empat ayat sahaja, tapi surah ini mampu memunikan ataupun mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Hmm. Okey, mari kita baca surah Al-Ikhlas. Yang pertama ayat pertama ialah A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Qul huwallahu ahad. Maksudnya katakanlah dia Allah yang Maha Esa. Allahus Samad. Allah tempat kita Meminta. meminta sesuatu seterusnya lam yali de walam yulat dia tidak beranak dan tidak pula diperanakkan dan seterusnya walam yakullahu kufuan ahad tidak ada sesuatu pun yang setara dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi misalkan kalau kita nampak soalan-soalan jika ditanya kepada anak murid kita, yeah. mungkin ini boleh dijadikan sebagai bahan tambahan mm. dalam mereka menjawab soalan berkaitan dengan al-uluhiyah. Ya, yeah, baiklah. Okey, seterusnya aa, rasa sunyi pula kan tanpa suara-suara. Ya, yeah, betul. Putih-putih kat belakang ni. Okey, boleh tak? Kan kita ni fokus sangat ustazah. Oh, okey. <laughs> boleh tak bantu ustazah untuk baca a apa ni aspek yang kedua iaitu aspek kenabian an-nubuwah kita Macam nak pandu, mana atau yang mereka di... yang nak angkat tangan boleh ni? tak <laughs> uh, angkat tangan volunteer siapa nak cuba mm -mm. kalau tak jual tak nak angkat tangan kak Nisa akan panggil okey Azrin okey Azrin silakan Azrin okey Azrin An-Nubuwah Yang pertama Mencari kenabian dan kerasulan salah seorang atau semua nabi dan rasul Yang kedua Mengikari kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul dan nabi yang terakhir. Ya, terima, terima kasih Azwin. Di sini Nisa, kalau kita ini uh, mengingkari ya. salah satu nabi daripada 25 orang rasul, kita tak percaya. Kita hmm. stop dekat Nabi Musa sahaja ke ataupun kita stop dekat Nabi Isa sahaja ke ataupun kita ingkar ke semua rasul-rasul ya. tersebut itu boleh batal iman kita dalam aspek yang i'tiqad. Dan seterusnya kita tak percaya. Nabi Muhammad ini sebagai Rasul yang terakhir. Hmm. Itu juga boleh uh, membatalkan iman kita. Okay, seterusnya Nisa. Okay, di sini uh, Ustazah ada bagi sedikit info kepada anak-anak yeah. di rumah dan juga anak-anak di dalam Google Meet. Okay, kalau kita lihat di sini ada ulama' yang menyatakan bahawasanya uh, para Rasul ini uh, dan juga Nabi. Uh, yang di bawah ni 124,000 orang. Yeah. Okay, yeah. Yang seterusnya... Uh, Uh, Rasul uh, dikatakan ada 313 orang. Tetapi di sini uh, ada perselisihan para ulama. Hmm. Okay, yang paling pastinya kita tengok pada di sini. Yeah. Uh, maksudnya kita yang wajib kita ketahui adalah 25 orang rasul mm. dan lima orang rasul adalah rasul ulul azmi. azmi. Okey, di sini uh, Nisa, anak-anak murid ni boleh tak kita minta dia orang nyanyikan lagu? So yeah. dalam kelas kalau kat kelas dia orang selalu menyanyikan lagu. Ada 25 orang rasul lah, yeah. para malaikat lah. Okey, jadi boleh tak kita nak minta dia orang ni menyanyikan lagu? Lagu 25 rasul. Boleh uh, eh, ke tuan? Ayer ah, yeah, ya Rita, anak ah, menyanyi ke? <laughs> Silakan. Nisa Ya. Yeah. Ya. Yeah. Ya yes, saya. Boleh tak saya nak bagi cadangan? Ah, okey, oh, cadangan apa? Kami tak nak menyanyi tetapi kami nak menyampaikan sebuah pantun. Wow. Boleh tak Nisa? Lagi bagus. Ah. Nisa suka pantun-pantun ni. Jadi jom kita dengarkan pantun kawan-kawan kita dari SMKP Taman Petaling. Silakan. Okey, teruskan Rita. Manusia pertama bernama Adam, Idris sesudah bagi Khabir dan Ikrima. Nabi Nuh sesudah Idris dan Adam dan Hud pula menegakkan agama. Baik. Kenali Nabi Soleh Ibrahim, Lul Ismail juga seterusnya. Dicipta oleh Allah yang rahsia, wajib beriman semua. Okey, bagus. Seterusnya. Nabi Ishaq seorang dermawan dikurniakan anak Yakub namanya. Yusuf tampan mampu tertawan ayuh pula penyabar orangnya. Wah, wow, okey baiklah. Lagi? Ada lagi? Kitab Al-Quran bagai penyemain dari kuasa Maha Esa. Adanya Nabi Daud Sulaiman termasuk juga Ilyas Ilyasa. Mm -hmm. Baik, bagus. Dengan, ini Rasul terakhir. Sumbangan diberi juga jasmi. Yunus Zakaria lima terakhir. Dengan Nabi Yeah. Okey, terima kasih semua. Terima kasih. Dah habis, ya? Eh? Terima kasih. Ha, kalau ada lagi tak yang belum berpantun? Rasa macam hey, tak... Oh, Diana. Silakan, Diana. Okey, silakan, Diana. Okay, Diana. Bercikap jujur sepanjang masa, terutama ketika berjual-beli, cinta ilah Nabi Syuaib dan Musa ingati juga harga Harun Zulkifli. Yeah. Rasakan Nisa kan hmm. macam ada seorang Nabi yang belum mereka sebut Nisa. Ya yeah, betul tu. Agak-agak ha, ha, kalau kawan-kawan sedang berpantun tadi. Ada tak uh, seorang nama Nabi yang kamu belum sebut? Siapa boleh kongsikan? Siapa yang boleh sebutkan nama Nabi uh, kita? Keluh dia Nabi yang terakhir. Ya. Yeah. Adakah Nisa nak berpantun ke? Hmm, nanti saya akan buat pantun Untuk kita semua Tapi nak tengok jawapan Daripada kawan-kawan kita Betul ke tidak Amin ha, Okey Nabi, Nabi apa yang belum ha, lagi Disebut oleh kamu Adelina ke Azrim Nabi silakan. terakhir Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Nabi, Muhammad. Nabi, Muhammad. Nabi Muhammad Nabi Muhammad Nabi yang terakhir adalah Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yeah. Okey bagus Diharapkan boleh kita apa ni sama-sama refresh baliklah yeah, kan nama-nama nabi kita yang telah disebut oleh rakan-rakan kita dalam Google Meet ni betul dan okay. ada banyak cara untuk kita mengingati 25 nama nabi-nabi yang wajib kita ketahui seperti dalam lagu dan sebagainya saya kalau sebut 25 nabi ni automatik Adam no, Idris Dan is <laughs> sampai ke 25 baiklah kita akan berhenti seketika yang di rumah jangan ke mana-mana kita akan kembali selepas ini di teras Dirik TV KPM TV KPM Didik TV KPM kasih kerana masih menonton teras. Di Didik TV KPM masih bersama saya Nisa, Ustazah Nurul Nadia dan kawan-kawan saya dari SMKP Taman Petaling. Sebentar tadi video tu sebenarnya hasil daripada Syamimi. Syamimi ya? Syamimi betul. Terima kasih Syamimi. <laughs> Bagus. Thumbs up. Double Tamzah. up. Okey baiklah Ustazah. Jom kita teruskan. Okey baiklah Nisa. Kita masih lagi dalam aspek yang pertama iaitu batal iman menerusi iktiqat. So kena yeah. laju sikitlah lah ya. Baik. Okey aspek yang ketiga dalam iktiqat ini adalah Al-Ghaibiyat. Al-Ghaibiyat bermaksud kita tidak percaya kita ingkar perkara-perkara gaib. Perkara-perkara gaib ini adalah perkara yang kita tak nampak melalui panca indera dan tidak dapat difikir pun dengan akal. Baik. Tapi kita mengetahuinya melalui Al-Quran dan As-Sunnah. Okay, apa contoh-contoh perkara gaib yang kita ingkar tu? Okey, contohnya kita mengingkari hari kiamat. Hari kiamat atau peristiwa yang berlaku di mahsyar kita tak percaya hmm. ataupun kita tak percaya pada syurga dan neraka, neraka. kita juga mungkin aa, boleh ambil satu lagi contoh kita ingkar yang simple simple kan kita ingkar kewujudan malaikat dan juga jin okey dalam aspek i'tiqad yang terakhir iaitu asy-syariah ini kita tidak percaya ataupun kita ingkar tentang perundangan Islam yeah. Okay, sebagai contohnya kita ingkar rukun iman dan juga apa ni rukun iman ataupun rukun Islam kita ingkar salah satu pun tak boleh kita ingkar semua memang lagilah tak boleh ya. kan ya. seterusnya kita mengingkari hukum yang ditetapkan oleh Allah SWT. seperti kita Allah SWT telah mengharamkan zina ya. apa ni mengharamkan liwat liwat mengharamkan musahqah. tapi kita menghalalkan dia pula ah ya. itu pun tidak boleh kemudian kita beretikat bahawasanya Undang-undang syariah yang berteraskan Al-Quran dan As-Sunnah ini sudah lapuk. Sudah tak boleh pakai pada zaman kini. Mm -hmm. Itu pun boleh terbatalnya iman kita yeah. menerusi aspek syariah. Baiklah, seterusnya kita lihat pula uh, batal iman menerusi aspek perkataan. P yang pertama. Mm -hmm. Okey, perkataan. Ia ini uh, percakapan yang mengandungi pergakuan kufur atau penafian akidah Islam. Ataupun kita mempersendakan hukum hakam Islam, ini akan batangnya iman kita dikategorikan dalam perkataan. Keh okay, sebagai contohnya di sini ialah yang pertama pengakuan kita itu mengandungi apa ni Mengandungi masuk-masuk atau ayat-ayat kufur. Okey contohnya saya tidak lagi beragama Islam. Ataupun Al-Quran sudah tidak lagi sesuai diamalkan. Ataupun zaman sekarang ni Nisa sebab kita ini uh, menerusi perkembangan teknologi. Mungkin yeah. ada seseorang itu dia memuat naikkan status dia. Menulis di laman-laman sosial. Di laman sosial. Yeah. Dia apa ni, memuat naik status katanya aku tidak lagi buat agama Islam. Itu pun membatalkan, membatalkan iman. Yeah. Okay, seterusnya penafian akidah Islam. Iaitu dia berkata sebagai contoh saya tidak percaya adanya malaikat raqib dan atid. Kalau nisa ingat lagi, malaikat raqib dan atid adalah malaikat yang di apa ni yang diperintahkan oleh Allah hmm. yang mengawal yeah. uh, kiri dan kanan manusia. Okey seterusnya kita pula kata Rasul uh, Rasulullah ...yang ini Nabi Muhammad SAW pun buat dosa. Hmm. Sedangkan kita tahu Rasulullah ini adalah bersifat maksum. Aa, bebas daripada melakukan dosa. Yeah. Okay, seterusnya, aa, pempersendakan hukum Islam. Dari aspek perkataan, kita mengatakan aa, zaman sekarang ini... ...tidak perlu lagi lah menutup aurat. Hmm. Aa, itu pun boleh membatalkan yeah. iman kita. Ataupun kita menghina laungan azan. Hmm. Baiklah, seterusnya... P yang kedua adalah dalam aspek perbuatan, kita okay, melakukan perbuatan atau amalan yang jelas menunjukkan kekufuran. Kita okay, apa perbuatan-perbuatan yang jelas menunjukkan uh, kita ini uh, kufur. kufur kepada Allah? Kita okay, terus kita tengok. Eh. Yang pertama kita sujud kepada berhala atau makhluk dengan sengaja. Uh, kita sujud ini ada satu perbuatan yang khusus kepada Allah swt. Yeah. tapi kita ...sujud kepada benda lain. Hmm, sengaja. Okay. Sengaja, dengan sengaja. Seterusnya, meletakkan peralatan agama lain dan... ...memberikan penghormatan kepadanya. Okay, yang ketiga, kita melakukan upacara ibadat agama lain dan yang keempat contoh yang keempat mengoyakkan mushaf al-Quran atau meletakkan al-Quran ini di tempat-tempat yang tidak selayaknya yeah. ha, ini antara contoh nisa kalau anak murid kita boleh memberikan contoh yang lain mm -hmm. ha, yang yang kita katakan dia selari dengan aspek perbuatan itu pun akan diterima juga mm -hmm. okey seterusnya nisa ini adalah syarat-syarat terbatalnya iman okey ada soalan tak nak tanya sebelum kita teruskan, teruskan. Lah. ada soalan, ada soalan tak, kawan? Okey, silakan okay. Diana. Um uh, ustazah kalau seseorang tu buat perkara-perkara yang ustazah cakap tadi memang batal lah iman seseorang itu. Okey, baiklah terima kasih Syaura. Uh, ah tanya, "aira yeah. kalau di rumah, kalau dia melakukan perkara-perkara yang apa ni yang ustazah sebutkan tadi yeah. dari segi aspek akidah, perkataan, perbuatan, perbuatan. adakah ia terbatal iman seseorang itu?" Mm. Okey, di sini Sesuai dengan slide kita yang seterusnya ini, iaitu... Islam juga menggariskan syarat-syarat bagaimana iman itu dikatakan terbatal. Okey, kita tengok yang pertama... Uh, seseorang itu mengetahui perkara yang dilakukan membawa dirinya kufur kepada Allah Subhanahu taala. Ini dia tahu apa yang dia lakukan tu kufur ni tapi dia buat juga. Betul, betul. Okay. Sebabnya kalau di sini juga Nisa, kalau katakan perbuatan dia itu dalam, dalam aspek tersembunyi mm -hmm. tapi kalau aspek dia lakukan secara terang-terangan dia sembah apa-apa sesuatu yang tak selayaknya, Itu boleh diketikan sebagai uh, terus terbatal iman yeah. dia. Okay, seterusnya kita, uh, seseorang itu mengingkari Perkara asas dalam Islam. Apa perkara-perkara asas dalam Islam? Contohnya. Contoh. Kawan-kawan uh -uh. boleh kongsikan perkara-perkara asas. Apakah perkara-perkara asas dalam Islam? Saya akan bagi clue. Ya. Rukun Iman. Boleh sebut tak? Salah satu rukun Iman ataupun kawan-kawan uh, nak sebut semua pun. Bagus. Boleh kongsikan. Mm -mm. Adriana. Uh -uh. Adriana boleh kongsikan uh, Rukun Iman. Keju Adriana. Ad... Okey Adriana, boleh kita kongsikan uh, salah satu daripada rukun iman? Beriman kepada apa Adriana? Oh, mic dia tak berfungsi ke? Okey. Okey, mungkin sekejap. Ah, Okey, ha, ya ya. Ha, yeah. Ya, silakan Adriana. Rukun iman ada enam Percaya kepada Allah, percaya kepada malaikat, percaya oh, okay. kepada kitab al-Quran, percaya kepada rasul, percaya kepada hari kiamat dan yang terakhir percaya kepada produk dan Oh, bagi semua. Bagus, Adriana. Okay, terima kasih, Adriana. Terima kasih. Uh, di sini, kalau kita tengok kan, uh, sifir rukun iman tu sendiri. Mm -hmm. Kalau enam tolak satu, sepatutnya... Lima mm -hmm, kan? Yeah. Tapi kalau rukun iman ni kita ingat enam tolak satu kosong. Kosong. Uh, dah tak boleh dah diselamatkan nanti. Mm -hmm. Okey, seterusnya yang ketiga, iman boleh terbatal Apabila seseorang itu melakukan perkara yang jelas aa, bawa kepada kufur, itulah yang saya katakan tadi. Kalau di sini mungkin yang pertama itu dia meng, dia tahu, dia tahu, tapi dia melakukan perkara itu aa, perkara itu yang berlaku itu adalah tersembunyi. Mm. Tapi di sini adalah perkara itu jelas, jelas. sembah sesuatu ataupun mengoyak mashhaf mm. itu kan jelas aa, menunjukkan kekufuran. Yeah. Aa, jadi itu boleh terbatalnya iman. Seterusnya yang keempat adalah melakukan sesuatu perkara dengan sengaja. Dan pilihan sendiri tanpa sebarang paksaan. Maksudnya kalau kita imbas kembali. Sirah uh, keluarga Amar bin Yasir kan. Yeah. Uh, ibunya Sumayyah. Wanita pertama ataupun insan pertama yang. Uh, apa ni kita panggil uh, meninggal syahid. Kerana mempertahankan Islam. Islam juga yeah. bapa kepada Amar juga syahid. Kerana mereka bertiga ini adalah di bawah. Kalau tak silap Ustazah di bawah. Abu Lahab. Uh -huh. Jadi ketika itu mereka ini kan menentang Islam. Jadi Abu Lahab ini meminta Sumayyah, uh, Yasir dan juga Ammar untuk mengatakan bahawasanya Nabi Muhammad itu bukan Rasul dan juga Allah itu bukan Tuhan, uh, bukan satu-satunya Tuhan. Yeah. Jadi kita tengok pada ketika itu uh, Sumayyah ditombak, uh, Yasir juga uh, mati. Uh -huh. Ammar sahaja ketika itu dia menyebut aa, nama lain selain daripada Allah SWT. Jadi, dia terselamat ketika itu. Hmm. Dan kita tengok di sini, nombor empat itulah. Amal itu dipaksa. Bukan amal sukarela untuk keluarkan dirinya ataupun menyatakan ada Tuhan selain daripada Allah. Hmm. Okey, seterusnya. Okey, baiklah. Aa, kita tengok, eh, kalau setiap hari, hmm. aa, ini adalah kalimah Uh, syahadah betul. Okey. Setiap hari kita akan memperbaharui syahadah kita. Yeah. Uh, dalam solat dalam lima solat, waktu yeah. kita akan sentiasalah mengucap uh, ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna muhammadar rasulullah. Okay. Ada hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud di mana dalam hadis tersebut uh, berbunyi Mankana akhirah kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Yang bermaksud di sini, sesiapa yang pada akhir kalamnya, aa, seseorang itu sempat aa, mengucapkan la ilaha illallah, maka bolehlah dia ataupun dimasukkan, dah khalal jannah, masuklah hmm. seseorang itu ke dalam syurga. Ya, Boleh tak betul. kita nak dengar anak-anak murid kita ini aa, mengucap dua kalimah syahadah? Uh, kalau ramai-ramai boleh ke Nisha? Boleh. Boleh, okay. boleh tak, tak on mic? Ha, uh, semua mic. on mic. Uh, kita sama-sama. Mengucapkan dua kalimah syahadah. Anak-anak ha. di rumah juga boleh sama-sama ha. untuk mengucapkan kalimah syahadah. Ya, okay. semua ya. semua Mari kita. Okay. Okay. Satu, dua, tiga. Ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah dan Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, Terima kasih semua. Terima kasih semua. Baiklah, kita akan bertindak seketika sebelum kita teruskan sesi pembelajaran kita. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini di Teras Didik TV KPM. TV KPM Didik TV KPM kembali menonton teras di Didik TV KPM masih bersama saya Nisa, Ustazah Nurul Nadia dan juga kawan-kawan saya dari SMKP Taman Petaling di mana hari ini kita membincangkan topik perkara yang akan membatalkan iman. Jadi Ustazah, jadi jom kita teruskan. Baiklah Nisa, seterusnya setiap perkara yang kita lakukan sudah semestinya akan mempunyai kesan. Yeah. Sama ada kesan itu berbentuk negatif atau hmm, positif. positif. Tapi apabila kita melakukan kesan ataupun apabila kita melakukan perkara yang membatalkan iman, sudah tentulah kesannya akan negatif. Akan negatif. Mari kita tengok kesan yang pertama. Okay, rosak segala amal soleh dan ibadah yang dilakukan. Jika selama ini kita melakukan ibadah kan, yeah. kita melakukan amal soleh jika kita ter apa apa yang terlah maksudnya kalau kita melakukan perkara-perkara uh, yang membatalkan iman ini akan rosaklah segala amal soleh dan ibadah kita. Hmm, jadi sisi lah ya ustazah. Ya. Ya setiap hari kita hari-hari perlu berdoa dan memperbaharui syahadah kita supaya kita ini sentiasa iman kita berada di tahap yang maksimum. Seperti yeah. bateri Nisa tadi tu. Okey seterusnya Betul. dosa tidak diampunkan oleh Allah. Sebab kita tahu kan dosa sebesar-besar dosa adalah mensyirikkan Allah. Ha, jadi kalau kita melakukan perkara yang membatalkan iman maksudnya kita telah menduakan Allah. Ha, jadi dosa kita itu tidak diampunkan oleh Allah. Seterusnya diharam memasuki syurga Allah. Kita tengok tadi pada hadis yang saya baca, jika orang tu sempat mengucapkan kalimah syahadah hmm. pada akhir hidupnya, dah khulal jannah masuk syurga. Yeah. Tapi kalau kita melakukan perkara-perkara yang membatalkan iman, nanti kita diharamkan untuk memasuki syurga, syurga. Allah Subhanahu taala. Dan seterusnya jika kita seorang muslim, kita telah melakukan perkara-perkara yang membatalkan iman, hmm. kita akan hilang hak terhadap harta, harta pusaka. pusaka sebab orang yang telah apa ni murtad lah kan dia tidak dapat mewarisi harta pusaka daripada kaum keluarganya yang Islam baiklah seterusnya ini Nisa yeah. tadi Nisa dah berikan nombor, uh, nombor uh -huh. kepada rakan-rakan Nisa di belakang betul Baik, tak okay. Okay, jadi kita tengok nombor siapa yang kena okay. dan mereka perlulah memberikan Cara menjauhi perkara yang membatalkan iman dalam aspek aa, yang aspek kita aspek lihat aspek telah di ya. di apa ni disenaraikan oleh ustazah. Okey, mari kita tengok siapa yang kena. Dah bersedia ke? Dah bersedia semua dengan nombor-nombor nisa beri tadi? Okey. Okey, baiklah. Okay, kita tengok ya. Okey, okay, nombor baik, satu adalah aspek ilmu. Nombor satu tadi nisa bagi pada Rita Syaliza. Silakan. Bagaimana dapat menjauhi perkara-perkara yang membatalkan iman dalam aspek ilmu, Rita? Kita naklah mendalami ilmu akidah supaya dapat mendalami batas-batas iman dan kufur. Baiklah, kita Baik, perlahan mendalami, mendalami ilmu agama. Okey, teruskan, Isa. Okay, yang kedua, yang dikod, kedua adalah uh, aspek kaji. Yang kedua tadi saya bagi pada Adriana. Silakan, Adriana. Dari aspek kaji, saya berpendapat saya dalam melakukan suatu perkara melandaskan al-Quran dan Sunnah. Agak amanah saya okay, diterima oleh Allah SWT Maksudnya mengkaji. Adiana ni dia mengkaji lah Bila dapat suatu ilmu itu dia kaji Adakah ianya melandaskan Al-Quran dan As-Sunnah Bagus Baik, terima kasih. Adiana Yang ketiga Daripada aspek taubat Kawan kita bernama Syamimi Silakan Syamimi Dari aspek taubat Kita hendaklah sentiasa memohon keampunan Daripada Allah SWT Atas dosa dan kesalahan yang dilakukan Baiklah, hmm, baik, balas. setiap hari kita solat kan Nisa. Betul? Jadi kita berpeluang untuk memohon taubat kepada empat. Allah SWT. Ya, setiap kali kita solat. Yang baik. keempat adalah aspek doa. Tadi saya beri nombor empat pada Diana Syaurah. Silakan Diana Syaurah. Uh, dari aspek doa, berdoa dan memohon petunjuk kepada Allah agar sentiasa istiqamah dalam agama Islam. Ya. ya. Baiklah, kita berdoa kepada Allah agar kita ni ditetapkan keimanan. keimanan kita. Baik, yang nombor lima tadi saya berikan kepada kembar kita Adlin dan Azrin, silakan. Jadi <laughs> kita semua hendaklah mencari kawan dengan berkawan dengan orang yang soleh agar kita semua dapat membimbing diri kita ke arah yang lebih baik. baik. Oh, Adlin Adlin dan Azrin, Adlin yang mewakili kembar ya, kedua-duanya. Okay, baik, bagaimana? terima kasih. Adikasi yang lagi kita? yang keenam, kita beri pada Fatin Syirah dari aspek amal. Silakan dari aspek amal pula, kita hendaklah melakukan amal soleh yang boleh mengukuhkan keimanan dan keyakinan supaya kita mendapat kejayaan di dunia maupun di akhirat. Okay. Baiklah, terima kasih kawan-kawan kita dari SMKP Taman Petaling Petaling Jaya itu dia kita dah belajar setakat ini perkara-perkara yang membatalkan iman dari aspek tekad, perkataan dan perbuatan dan juga syarat iman itu terbatal. Batal lah, Sesungguhnya betul. Allah itu Maha mengasihi, Maha mengampun selagi kita bertawabat, insya-Allah akan diterima uh, apa uh, kita diampunkan dosa-dosa kita insya-Allah. Baiklah mm. ustazah sebenarnya kita telah pun tiba di hujung rancangan. Oh, lah. okey. Seronok sangat ha? belajar tak sedar pun waktu dah berlalu dah sungguh-sungguh cemburu dengan kita. Jadi mungkin ustazah boleh berikan sedikit rumusan ataupun kata-kata akhir untuk semua yang menonton. Silakan Ustazah okay, Baiklah Nisa dan juga uh, penonton sekalian. Kalau kita lihat di dalam uh, slide ini Kata-kata ha, yang saya ambil daripada Syekh Al-Yaqobi. Mm -hmm. Iaitu, iman itu seperti pohon. Yeah. Jika tidak disirami dengan amal soleh, amal kebaikan. Sedikit demi sedikit. Ia akan layu dan mati. Dan Al sazah juga ingin berkongsi kata-kata daripada Imam Hasan Al Basri, mm -hmm. di mana uh, iman ini bukanlah sebagai perhiasan ataupun cita-cita, tetapi iman itu apalah yang teguh dalam hati kita dan kita benarkan dengan amal perbuatan kita. Jadilah adalah satu rangkuman mm -hmm. uh, hati perkataan lisan kita ini dan juga perbuatan kita. Betul tu Ustazah dan kita pun sentiasalah mengingati diri sendiri, mengingati Betul. orang sekeliling kita mm -hmm. agar sentiasa melakukan perkara-perkara yang menambah dan mengukuhkan keimanan kita maklumlah kita manusia tidak lari daripada Badan membuat kesilapan. kesilapan, sentiasalah memohon ampun, memohon taubat kepada Allah subhanahu wa ta'ala setiap InsyaAllah. kali kita bersalat dan berdoa supaya iman kita sentiasa ditetapkan pada agamanya pada Allah subhanahu wa ta'ala Allah. Terima kasih saya ucapkan kepada Ustazah Nadia dan kawan-kawan saya dari SMK Taman Petaling terima kasih kerana membantu dalam sesi pembelajaran kita hari ini yang di rumah terima kasih kerana menonton. Insya Allah kita akan jumpa lagi di episode akan datang teras di Didik TV KPM. Saya Nisaki. Assalamualaikum. Bye. Nama saya Nadia dan video masih dari SMK Pintaman Petaling akan menerangkan konsep beriman dari kisah Ashabu Kafi. Kisah tahu tak bangun kawan, -kawan? Ashabu kafi memisahkan tujuh orang pemuda Dan seekor anjing Dalam melarikan diri ke dalam gua Dan telah ditidurkan oleh Allah SWT Selama 309 tahun Kawan-kawan nak tahu tak Kisah keimanan Ashabu kafi ni Ada di dalam Al-Quran Surah Al-Kafi ayat 10 hingga ayat 26 Cerita Tujuh pemuda ini bermula apabila kepercayaan dan keyakinan mereka kepada Allah SWT terus bertahan sehingga kemudiannya sampai ke pengetahuan raja mereka iaitu Raja Diagnus. ia ya, raja yang zalim pada ketika itu. Mereka dengan penuh berani dan bersemangat patah berhujam mempertahankan iman dan mengakui bahawa hanya ada satu hal yang layak disembah iaitu Allah SWT. Firman Allah dalam Al-Quran Surah Al-Kahfi ayat 13 yang bermaksud Kami ceritakan kepadamu, wahai Muhammad, perihal mereka dengan benar. Sesungguhnya mereka tidak ada... Mereka itu adalah pemuda-pemuda yang beriman Kesimpulannya, tujuh pemuda sanggup berkorban dan tidak sama sekali takut kepada raja Mereka demi pertahankan keimanan KPM.